Okay, Assalamualaikum. Jom continue dengan second session, jam yang kedua untuk kita pada hari ini. So nanti semua video ni saya akan masukkan YouTube channel. Okay. Okay. And Tasha, yes? Okay. Yes, sir. Okay, jom kita continue dengan kita punya kelas hari ini. Kita nak bercerita pasal manufacturing cost ataupun product cost. Remember semula, okay, product cost ialah factory cost. Period cost adalah non-factory cost. Product cost adalah factory cost, plant cost, mill cost. Period cost, non-factory cost, admin cost, monthly cost, benda-benda cost yang tak ada berkaitan dengan factory. Okay, inside the factory, outside the factory. Inside the factory ialah product cost. Cost yang direct dengan produk tu. Outside ialah cost yang tidak direct dengan produk tu dan tak berada dalam kilang. Kita boleh pecah juga all cost ataupun total production cost ni kita cerita dalam kilang lah ataupun dalam plant ataupun dalam mill. Production, pengeluaran, pemprosesan, pemasangan. Okay. Dia pecah kepada dua. Satu product cost ataupun manufacturing cost. Satu period cost ataupun non-manufacturing cost. It based on industry. Different industry, different way dia punya proses. So kita guna different punya understanding. For this, dia one kita punya understanding based on manufacturing, based on factory, based on plant. Okay, kalau manufacturing ni biasanya elektrik dan elektronik dan dia akan panggil factory. Kalau dia plant buat kilang, dia panggil manufacturing juga. Pembuatan kilang tu manufacturing car manufacturing, tapi dia panggil plant. Product cost, benda-benda berkaitan dengan produk. Period cost, benda-benda yang tak berkaitan sangat dengan produk itu dalam proses pembuatan dia, bukannya keseluruhan produk lah. Okay. Ni special untuk manufacturing cost ataupun product cost. Okay. Product cost, keseluruhan product cost tu. Product cost ni kita ada material cost. Product cost equal to material cost, cost beli barang, tambah dengan labor cost, cost pekerja, dan tambah dengan kos-kos lain. Okay, itu adalah product cost dia. Okay, product cost ni kita pecah dua juga kepada prime cost, primary cost, and then secondary cost. Secondary cost tu kita panggil manufacturing overhead, factory overhead, ataupun production overhead. Untuk prime cost ni kita boleh panggil primary cost. So production cost equal to prime cost, primary cost tambah dengan secondary cost. What is primary cost? Ialah direct material, direct labor, direct expenses. Untuk secondary cost ataupun manufacturing overhead ataupun factory overhead ataupun production overhead, kita tambah indirect material, indirect expenses, indirect labor, indirect material, indirect labor, dan juga indirect expenses. So ini indirect. So this one is direct.
So this is the differences between primary and secondary and total. Material cost ialah direct material plus indirect material. Labor cost, direct labor and indirect labor. Expenses ialah direct expenses and indirect expenses. Okay, so dia boleh jadi macam ni juga. Total production overhead tu prime cost tambah secondary cost tambah administration expenses tambah selling and distribution expenses ataupun selling expenses ataupun marketing expenses dan any expenses related to selling. Dan juga total production cost dia boleh jadi manufacturing production cost dengan non-manufacturing ataupun dia boleh jadi overall product cost tambah period cost. So benda yang sama. Product cost equal to manufacturing cost equal to prime cost and plus secondary cost. Period cost equal to non-manufacturing cost ataupun administration expenses tambah selling expenses. So ni period cost, itu product cost. Tadi kita cerita pasal period product cost sahaja. Yang this one is product cost ya. Atas tajuk tu manufacturing cost ataupun product cost. Now kita cerita pasal period cost. Dia jadi macam-macam benda-benda yang di luar kilang. Contohnya salary administration clock, salesman commission and others. Okay, ini kita pecahkan yang atas ni. 1, 2, 3 kan, 3 line ni. Kita ambil line pertama dulu. Production equal to material cost tambah labor cost tambah expenses. Okay, bila kita cerita pasal material cost, kita ada direct and indirect. Kalau kita bekerja dalam kilang buat furniture, kalau kita beli kayu, dia adalah direct. Okay, kayu ni mesti ada benda yang penting. Okay, benda yang kedua penting, benda yang ketiga, keempat, kelima. Kita kena kategorikan. Kalau benda tu tak ada dan penting, kalau benda tu tak ada dan tak penting, dan kalau dia tak ada pun, kita masih boleh jalankan projek itu. Itu adalah direct. Itu benda yang penting tu adalah direct material. Bila kita buat almari ya, kat depan sini ada almari. Bila kita buat almari ni, kita perlukan kayu. Kita perlukan getah-getah lah kalau dia melibatkan getah-getah. Dan kita perlukan paku-paku dan lain-lain. Tetapi kalau kita kekurangan cat dan cat tu taklah mahal sangat dan cat tu tak penting sangat, cat tu kadang-kadang tak masuk dalam direct material. Dia akan masuk dalam indirect material. Okay. Contohnya meja depan saya ni, yang paling pentingnya ialah kayu, kayu, paku, getah-getah ni. Apa lagi? 3 item. Indirect material dia ialah contohnya cat dia ni. Tak ada cat pun tak apa. Kita still boleh guna. Cat pun tak mahal sangat. Kalau cat tu mahal, dia adalah direct material. Itu contoh dia. Labor pula. Kalau sebelah ni kita ada kilang. Kilang buat kereta kebal, kilang buat 4-wheel drive Toyota, kilang buat macam-macam lagi. So dekat kilang tu ada pekerja kilang, ada bos-bos, CFO, CEO, COO, CRO, OO lagi tu yang duduk di office. So kita boleh nampak orang yang terlibat yang memegang material, raw material, yang memegang rangka-rangka kereta tu, yang mengangkat crane untuk kereta tu, yang mengangkat crane di dalam kilang untuk kereta tu, yang assemble, yang cantumkan komponen kereta tu adalah direct. Orang yang pegang benda tu.
Orang yang tak pegang, yang jarang-jarang masuk dalam kilang tu, CEO, CFO, COO, apa-apa semua tu, dia adalah indirect labor. Labor adalah pekerja. Okay, direct expenses. Baru-baru ni sangat hot tentang cerita Mak Nilofa membuat pattern untuk harimau Malaya dia. Untuk daging harimau menangis. So, Mak Nilofa ni patternkan bayarlah contohnya 100,000. So, 100,000 tu banyak dan dia penting untuk daging harimau menangis dia. Untuk produk harimau menangis dia. Dan bila benda itu penting, dia adalah direct expenses. Kalau kita nak buka KFC, kalau kita nak buka pam minyak seperti Petronas, kalau kita nak buka TGI Friday, Manhattan Fish Market, apa lagi makanan lupa dah. O'Brien, Starbucks ke, kita kena bayar royalty dengan mereka kepada mereka sebab kita nak guna nama dia. So kita bayar tu kadang-kadang mahal. Okay, so itu ada direct expenses you kalau you buka franchise punya company. Okay, yang benda-benda yang tak direct, benda-benda yang tak penting, bagi operasi tu kita boleh letak dalam indirect. Contohnya api, air, insurance, depreciation. Okay, Saradina, depreciation dalam ni indirect expenses. Kadang-kadang kita beli special equipment. Kalau kita nak buka T-Life ataupun Chart Time ataupun Bubble B, kita mungkin perlukan mesin yang canggih untuk memproses kopi-kopi, tea, dan mesin tu berharga 200,000. Dan mesin tu special untuk produk kita. Dan mesin tu adalah direct expenses. Dia fall under special equipment. Okay. Prime cost pula tadi kita cerita, benda yang direct material, direct labor, direct expense adalah prime cost. Primary cost ni macam sekolah rendah. Sekolah rendah sangat penting sebab dia adalah asas kepada sekolah you. And then selepas primary school, you pergi kat secondary school. So the level yang kedua. Level yang penting ialah primary school. Level yang second tu adalah secondary school. Okay, so yang sekolah rendah ni penting, sekolah menengah ni kurang penting. So sekolah rendah kita bagi primary, sekolah menengah kita bagi secondary. Ataupun production, manufacturing ataupun factory overhead. Overhead tu ialah cost, expenses ataupun expenditure. Cuma dalam kilang dia panggil overhead. Ayat yang sama je sebenarnya perkataan yang sama, mau masuk yang sama. Kalau bahasa Melayu pasal lah. Overhead tu cost ataupun expenses ataupun expenditure. Okay. So manufacturing cost, production overhead, manufacturing overhead, production overhead, factory overhead dan apa-apa nama pun, sebab management accounting ni tak ada nama. Dia, it can be any nama. Dia tak based on undang-undang, standard, law, apa-apa semua tak ada. Kita hentam kromo je. Kalau you nak guna manufacturing overhead boleh, factory overhead boleh, production overhead boleh. Dia melibatkan semua indirect. Dan kita ada satu lagi, conversion cost. Conversion cost ni ialah cost kita nak convert daripada raw material kepada finish. Okay. Cost dia ialah cost indirect cost tu dengan labor yang warna-warna ala-ala kelabu-kelabu ni. Direct labor, indirect material, indirect labor, indirect expenses. So itu adalah conversion cost. Cost itu kita convert raw material kepada finished goods. Conversion cost ialah direct labor tambah semua manufacturing overhead. Conversion cost. Okay, conversion cost including direct material, termasuk direct material dengan direct expenses. The rest tu adalah conversion cost, convert raw material to finished goods. Okay, ini ada soalan
conversion cost ataupun soalan-soalan yang berkaitan dengan kita punya topik hari ini. Ini dah ada jawapan ya. Okay, nanti saya tanya you ya. Okay, first saya akan tanya Saradina. Saradina. Okay. Direct wages ni, kenapa kita masuk dalam direct labor? Okay, Saradina ada? Ada, sir. Okay, kenapa direct wages kita masuk dalam direct labor? Sebab dia bayar untuk Okay. bayar untuk pekerja dia kan, sir? Yes. Okay, wages ni dalam bahasa ni kita panggil upah. Upah pekerja yang direct dengan produk tu. Kita panggil direct wages. Wages tu upah, salary tu gaji. Okay, nanti kita tengok upah ni apa definition dia. Sekarang ni dia cerita pasal general je kan, direct wages ni. So direct wages ni dia akan fall under direct labor. Sebab dia cerita pasal direct. Kalau indirect wages ni kita akan masuk fall under indirect expenses. Salah, indirect labor. That's why dekat sini saya letak coding. Kita belajar tentang coding ya. Coding ni kalau direct labor, kalau direct wages, kita akan letak sebagai direct labor. Kalau indirect wages ni ada indirect labor under manufacturing overhead. Direct labor under prime cost. So DL, PC lah. Kalau indirect wages ni IL, MO. Kalau direct material ni DM. DM, PO lah, PC, prime cost. Indirect material ni adalah IM, MO, manufacturing overhead. Indirect expenses, MO. Office expenses ni administrative expenses, yang ni adalah period cost. Factory insurance ialah indirect expenses, office expenses ni tadi AE, administrative expenses under period cost. Royalty is direct expenses under PC, product prime cost. Factory insurance ni under IE, MO. So kita boleh totalkan direct labor kita ada satu sahaja. Manufacturing overhead including indirect material, indirect labor, indirect expenses. Ada 1, 2, 3, 4. Ada direct material 1, administration expenses 1, and direct expenses 1. And then kita boleh kira conversion cost, prime cost, conversion cost, secondary cost, product cost, period cost, mungkin kita boleh masuk dalam ni. Soalan ni macam ni lah nanti. So nanti you kena asingkan. Okay, soalan ni dikata dia buat 50 unit kan. So bila kita you kira nanti, you dapatlah berapa prime cost tu total bagi dengan 50,000 unit, you dapat berapa cost per unit dia. Okay. So nanti yang ni kita cerita pasal yang ni tadi. Yang pertama, sikit. Okay. Period cost, product cost, element of manufacturing cost, kita belajar. C adalah job and process costing. Cost for stock valuation ni kan. Okay, yang ni, yang sini. Okay. Job costing, process costing, nanti kita akan belajar dekat next chapter. So kita akan belajar juga tentang job costing and process costing. Okay, yang ni kita nak kira costing based on job. Kita nak buat kira costing based on setiap proses. Okay, kalau you adalah Instafamous, Twitster, YouTuber, you kadang-kadang dapat job pelakon, mengacara, review produk. Okay, so setiap job tu ada cost dia.
Setiap job tu ada dia punya bayaran. Okay. Cost untuk you review produk. You kena make up. You kena pakai baju yang cantik sebagai contohnya. Itu cost you. So cost untuk you dapat job review produk RM10,000. Produk besar lah ni, dan you kena review setiap hari ke, every month ke, every week ke. You dapat RM100,000. Cost you untuk maintain baju you berlainan setiap kali you live, untuk make up, untuk dandanan tudung, rambut semua, pakaian semua RM50,000. So untung you untuk projek tu, untuk job tu ialah RM50,000. RM100,000 tolak RM50,000. So costing based on setiap job, setiap projek yang you dapat, you kena asingkan. Proses costing ialah kalau you buat jual tudung Nilofa, contohnya tudung, you beli tudung tu dekat Vietnam. Okay. Proses pembelian, berapa total cost dia? Proses penghantaran, berapa cost dia? Proses pembuatan, berapa total cost dia? Proses finishing, berapa proses dia? So you kira based on process. This is all the costing. Begini. Kalau you nak buka bisnes, kalau you nak jadi Nilofa, kalau you nak jadi Datuk Seri Vida, Alif Syukri, kalau you nak jadi apa lagi yang jual-jual produk ni, produk. So you kena belajar tentang costing ni. Berapa you nak charge customer, berapa you nak apa-apa semualah. Okay. Saya rasa cukup sekadar untuk hari ni sebanyak ini. Okay. Sebab nanti kita akan cerita pasal next ni juga. Dia ada banyak juga. Kita akan masuk dengan fixed cost, variable cost, mixed cost, dan cost-cost lain. Dan juga controllable cost, uncontrollable cost, dan juga semua-semua ni lah. Okay, boleh tak saya sambung esok? Saya punya chapter ni. Boleh tak? Esok malam pukul 8. You ada kelas tak pukul 8? Okay, sir. Tak. Okay, so yang tak habis malam ni kan? So kita sambung esok. So bila kita sambung esok, minggu depan kita boleh buat tutorial dan kita boleh buat Kahoot lagi. Dan juga beberapa soalan-soalan lah. Dan juga you punya presentation kedua. Remember, presentation 1 you kena email. Saya dah buka email tadi, saya nampak ada 3 orang dah hantar. Okay, yang ni. Yang lain, yang lagi seorang saya tak pasti. Okay, mana buat ni? Mana? Okay, ini saya create email special for you, Saradina, Siti Aisyah, NR Nurul Antasha dan saya ni. Putri Aisyah, Putri Izzati tak submit lagi. And then kalau you nak tulis submit, you kena tulis presentation chapter 1 ataupun C4B ke. Nama tak perlu sebab email you pun ada nama. So you kena buat coding sedikit lah. Coding dia ialah SP1 ke slide presentation 1, slide presentation 2, SP2, SP3. Dia based on chapter. So nanti senang saya nak check lah. Saradina sepatutnya ada 10. So SP1, SP2, SP3, SP4, SP5. Okay. Untuk next ni kita nak SP2. SP2 bermaksud slide presentation chapter 2. And then juga nanti you nak minta you share you punya link YouTube you. Saya nak tengok from time to time berapa dia punya follower dan berapa dia punya view juga. Okay, saya rasa cukup untuk hari ini untuk kelas kita. So esok kita sambung lagi pukul 8 malam ya. Kita sambung semula yang chapter yang ni. So this one lecture sahaja, saya akan membebel-bebel kat depan ni sahaja. So bila lecture lama, student-student saya akan bosan sedikit. So kita sambung esok ya. Boleh? Boleh, sir. Okay, thank you. See you tomorrow. Bye-bye. Thank you, sir. You are welcome.